Saya nak sebut sikit. Sebut sikit lah. Saya bukan nak cerita bab politik. Cuma kita sebagai rakyat ni. Yang pertama tuan-tuan, setiap apa yang berlaku itu telah tercatat di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni tuan-tuan kenapa? Kita yang mengaji tauhid, kita yang beriman ni kena yakin dan percaya benda ni, kena terima. Allah Ta'ala dah tahu dah bubarnya Parlimen Malaysia tahun 2022, buat pilihan raya, tak ada satu parti pun yang boleh tubuh kerajaan. Allah Ta'ala dah tahu dah dalam ilmu Allah. Sebab tu kita ni tuan-tuan, terimalah qada dan qadar ni yang kita duk mengaji ni. Kita duk mengaji ni beriman kepada qada, beriman kepada qadar. Duk mengaji ni tuan-tuan, mana dia keimanan kita kepada qada dan qadar? Ni saya tak kata kat siapa, umum. Buka balik apa makna qada, apa makna qadar. Ulama dah terjemah untung baik dan untung buruk. Dua-dua untung, tak ada rugi. Tuan-tuan mengaji balik tuan-tuan kitab tauhid ni, tuan-tuan buka. Untung baik, untung buruk, apa yang Allah Ta'ala bagi kepada kita, dua-dua untung. Cuma yang baik daripada sudut pandangan kita, dan tak baik je yang tu kita. Tapi Allah dia bagi dua-dua baik. Saya nak berpesan kepada Perdana Menteri yang ke-10 yang baru angkat sumpah petang tadi, Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang amat berhormat. Lama dah dia pun duk berjuang tuan-tuan, Allah Ta'ala baru bagi. Bak kata orang Kelantan, bagilah masa nak tengok suasana. Nak tengok suasana jadi Perdana Menteri ni macam mana. Saya nak pesan, nak pesan. Jawatan itu bukan tasyrif tetapi taklif sebenarnya tuan-tuan. Bukan sebagai satu kemuliaan, tetapi sebenarnya ia adalah satu amanah yang berat jawatan ini. Kalau Datuk Seri tadbir dengan sebaik mungkin, jaga amanah ini dengan sebaik mungkin, insya-Allah ia sebagai satu tasyrif dan kemuliaan yang akan membawa Datuk Seri ke syurga Allah. Tetapi kalau amanah ini tidak dijaga, ia sebagai satu taklif. Berat untuk Datuk Seri nak jawab di akhirat kelak. Setiap orang daripada rakyat Malaysia yang tidak mendapat keadilan daripada pemerintahan Datuk Seri akan mendakwa Datuk Seri di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Ini pesanan saya. Jaga, yang pertama, Malaysia ini negara Islam. Yang kedua, ini tanah Melayu. Dua benda ni janganlah kita bagi toleransi yang terlebih. Pertahankan hak orang Melayu, pertahankan kemuliaan di dalam negara, kemuliaan Islam dalam negara ini. Jaga dua benda ni. Janganlah kita banyak sangat bertolak ansur dalam dua benda ni. Kena tegas. Sebagai pemimpin, kena tegas. Bab Melayu, bab Islam, kena tegas. Kepada rakan-rakan kita yang tak berjaya untuk menubuhkan kerajaan yang kemungkinan besar berada di dalam blok pembangkang, pesanan saya, syukurlah banyak-banyak. Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita, kalian, daripada memegang amanah yang sangat besar. Jadi pembangkang amanahnya tak sebesar menjadi kerajaan, tuan-tuan. Kerjanya membangkang. Kerja bangkang tak banyak. Jadilah pemangkang yang terbaik. Jadilah pemangkang yang terbaik. Syukur banyak-banyak. Alhamdulillah, Allah Ta'ala sayang kepada aku, Allah Ta'ala sayang kepada kami, Allah Ta'ala sayang kepada kita. Allah Ta'ala tak bagilah kita ni pegang amanah yang besar. Dia bagi kita pegang sebagai pemangkang. Jadilah pemangkang yang terbaik. Ada dalam sesebuah kerajaan, ada pemangkang, ada pemerintah. Kalau semua nak jadi pemerintah, siapa nak jadi pemangkang? Kalau semua jadi pemangkang, siapa nak jadi pemerintah? Kita pula sebagai rakyat ni nak ambil
Pendekatan yang macam mana? Doa banyak-banyak, munajat banyak-banyak kepada Allah, agar Allah Ta'ala selamatkan negara kita daripada benda-benda yang tak elok, selamatkan agama Islam dan selamatkan bangsa Melayu di dalam negara kita. Amin ya Rabbal Alamin. Yang paling besar apa dia tuan-tuan? Kena sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang paling besar. Sangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hati akan jadi tenang. Boleh tak boleh tuan-tuan? Boleh tak boleh tuan-tuan? Sangka baik dengan Allah Ta'ala, qada dan qadar. Sebab tu tuan-tuan, satu hari ada seorang sahabat Nabi, dia berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia jumpa dengan Nabi, dia mengadu dekat Nabi, ya Rasulullah, aku ni ada masalah hati tak tenang. Saya tadi tanya Datuk, malam ni nak cakap tajuk apa Datuk? Datuk kata